prosesi penurunan. Kemarin naik, sekarang kembali turun. Turun hari ini. Ini udah SKK nih. Ini udah SCP. SKK. SCC. SKK. SCC. Tunjukkan muka kau, SCC. Lembaga Lepasan. Lepas. Belum namanya. Banyak kali pelampung terlalu berat, tidak sesuai kapal dengan muatan. Inilah akhirnya. Jadi itu alat ini tuh menggunakan apa? Remote control. Remote control. Nabrak. Sedikit lagi. Ya.
SKK. Woi. Ih.